Nama saya Sharifah Zahra, saya berkadir Jabatan Akauntan Negara Johor. Saya masa tu memang saya gigi ya. Bila duduk-duduk tu ternampak air tu atas meja tu, ambil baca selawat, duduk tu. Saya pun minum, lepas tu tidur bangun pagi baik. Baiklah. Malam saya minum tu lah, macam biasa minum tu saya memang ada apa ni, macam batuk ni kan. Tapi bila minum tu dah macam sebatas Syah kata 10 minit setengah jam lepas tu memang saya batuk apa semua, tapi dia keluar lah macam tu baru lega lah dada. Pada saya boleh cubalah untuk apa ni, sakit-sakit ke apa kan.